kan 12 tahunnya lagi ya. 28 apa 28 apa gitu. Ya warang. Dia baru 28. Gua baru 28 43. Dia maju tu je tu je. Mai tu je nusuk Quran. Apa malu itu ni? Pukul 11. Pukulnya 20. Lapan. Jauh itu. Lain sama bini mu. Malu, nak. Usah dia. Bung balik, galat balik. Dia tiga orang tapi hang naiknya seorang dua orang dah. Hari kuat ni baju putih. Apa baju putih apa naik tangga ni? Ya. Apa ikat baju ni? Tangga lelaki. Tangga lelaki. Poi tak naik. Ada dia kita tahu ni. Ada.